Okay guys, hari ni aku nak ajar cara nak print waybill Shopee. Okay, macam ni. Ni aku akan buka dari aku ada beli barang lah. Aku ada beli barang. So dia print macam ni tau. So print macam ni rugi. Kita tengok kenapa rugi. Kita buka. Kalau tak ada ni cara ni untuk bagi seller yang tak ada thermal printer. Kita panggil thermal printer. Yang tak ada thermal printer boleh pakai printer biasa, inkjet ataupun laserjet. Rugi lah nampak. Rugi ni. Bahagi 4 guys. Okay, ni size A6. Ni size A6. Saya macam ni dulu pos laju tak terima sebab kecil sangat. Sekarang tak tahulah. So cara nak jimat dan efisien, cara dia macam ni. Tengok sini ada 2 order. Okay, tick dua ni. Waybill generate document. Okay, so dia generate macam ni. Kita tak tahu size apa kita ada. Size dia kita yang tentukan. Okay, kita tekan print, dia keluar macam tu. So ni printer aku, dia berada. Atau kena tekan more setting. Kalau print terus memang keluar besar lah. Besar A4, besar gila. So kita jimatkan dia, buat 2 page, 2 sheet per page. Ni fit to paper lah. Kalau default jadi macam tu, nampak? Jadi A6. So ini tekan fit to paper. So print, tekanlah print sini. Aku dah print dah benda tu result jadi macam ni. Nampak? A4 bahagi 2 je. So boleh belah tengah ni. Bagi yang guna kertas A4 lah. Kalau guna kertas A5 senang je, guna kertas A5 macam ni je. Ini tekan more setting, satu tekan je A5. Dah, print je terus buat A5. Tapi yang kertas A5 kan jarang orang jual. So yang pakai kertas A4 macam ni lah cara dia. Ni letak A4, ni letak 2, ni fit to paper. Jadi result macam ni. Tu tinggal belah kat tengah je. Kalau nak print A5 terus macam ni lah, ambil letak A5, terus print je keluar A5 macam tu. Setting ni dekat browser Chrome boleh, Chrome boleh, ni Edge boleh, Mozilla Firefox boleh. Ni aku pakai Brave. Satu lagi, siapa yang ada jual dekat Lazada dia ada buat menu baru, new order, lepas tu new user interface. Okay, menu baru dia ni confuse sikit, so kena belajar sikit lah. So yang tak bagusnya, print a waybill. Okay, sini aku dah select 2 order. Print a waybill, print AWB, print. Okay, yang tak bagusnya, dia dah siapkan satu A4 dengan kosong tepi-tepi ni. Macam mana? Kalau kita letak 2 macam ni pun jadi kecil gila. Dia tak ada fit to paper tadi. So cara dia, kalau macam ni memang rugi lah. Rugi, lepas tu tak efisien. Cara dia tekan scale, dia asal dia 100. Lepas tu korang set lah 200 kat sini. Set 200 dapatlah size yang ngam lah. Ikutlah, kalau nak lebih lagi boleh. Tak boleh dah. Nak kurang sikit, kurang 200 maksimum. Boleh. So bila print, aku print satu lah, Brother NFC. Okay, jadi macam tu.
So jimat lah. Tinggal belah je kat tengah-tengah ni, dapat 2 order, 1 ekor. Okey, itu saja. Itu saja tutorial kali ni. So kita jumpa di lain hari. Bye.